Okey, jadi sebelum kita panggil Johan, apa kata kita panggil you know, kita punya MC pada malam ini. Siapa MC kita pada malam ini? Chef Wan. Okey, jadi kita menyebut Chef Wan untuk kebentang. Hey Ziza, panggil-panggil juga panggil aku buat apa? Kau kan buat surat Johan. Sorry of all you, of you all. Chef Wan dia panggil-panggil panggil kita pula kan? Kau lagi seorang tu. Siapa? Pada Indonesia, mana aku tahu? Pada-pada kau bagi aku buat apa? Siapa? Payment tak sama, okey? Sudah. Tak, tadi pakai baju lain kita tengok ni. Sempat juga macam Jamal juga baju. Ada show. Oh. Sibuk tengok-tengok bawah tu tengah sibuk. Dia sibuk panggil kita nak ajak pula. Tak, api dah halang-halang naik. Bagilah satu masakan untuk orang di rumah. Haa, tu dah. Okey. Pertama sekali hari ni Wan nak bagi tip simple. Simple rengkas, pimple jerawat, ya? Tak. Tahu beza, ya? Bukan, bukan jerawat. Masak-masakan ni. Ya, dah masak. Aku diam dah, aku nak pergi masak. Okey, first sekali. Yang ini nak salin-salin, ya? Yang tak ada salin boleh rekod. Rekod pakai video boleh? Pakai video boleh. Yang tak ada kertas nak salin, boleh pakai handset time message. Haa, jadi okay. Boleh set ke kawan, ya? Jadi siapa hari, nama masakan ni? Masakan kita senang. Ha. Kambing masak ikan bilis berkicap. Ambil panjangnya. Macam mana kambing nak kombinasi dengan ikan bilis ni? Wan, oi. Sebab apa kambing tu kita blend? Blend kambing, Zeko? Blend kambing. Ambil. Buat burger? Bukan, kita masak kicap. Kau ni pekak ke? Aku cakap kacau kicap. Kau buat burger pula. Oh, kawan. Hanggal lah. Ha, okay. So, first time. First kali lah. First kali. Okay, Wan. Cakap lah, Wan. You have to sedia. Menyedihkan. You have to get ready one goat. Oh, kambing lah. Goat kambing. Yeah? Four wheel drive. And then you have the important thing. You have to have the kuali. Okay. The first thing. Ada susah cakap butir dah cakap Melayu. Siapa suruh cakap butir pun? Tak, one international. Oh, international pun Malaysia lah kan? Bukan Malaysia, Malaysia dunia, okay? Kau buat malu aku je kan? Oh, minta maaf. Tak ada buat aku ni, buat malu. Okay, lepas tu mana? Okay, pertama sekali kita ambil kambing tu, kita blend. Tak payah sembelih, tak payah apa? Kau ni tak payahlah dulu sangat, oi. Kita blend kambing tu, kita masukkan sekali ikan bilis tadi tu, kita masuk dalam kuali, kita goreng sekali tau. Goreng. Ni mungkin akak tu yang tengah makan ke, boleh cuba resepi ni, ya. Lepas tu, tak payah sote apa, tak payah tumis apa. Tu tak payah tumis, tak payah apa, masukkan goreng sekali. Lepas tu, kita tahu kicap. Itu jadi campur kicap tadi tu? Kicap tadi tu. Ya? Lepas tu, kita dah habis tu, kita masukkan sekali dengan nasi-nasi sekali. Ambul. Okay, nasi dah goreng, gau, ting, ada kan? Okay, dah masukkan tu. Lepas tu, kita bagi kucing makan. Tapi kita makan apa? Belen kucing makan tu, kita makan. Tak apalah. Tepukkan tu, Chef Wan. Aduh, tak maaf lah. Saya tak tangkalah kan tu.